Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita sama-sama pagi ini, tuan-tuan, para hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, dengan keberkatan Rasulullah SAW, Nabi kita yang kita rindui insya-Allah, dengan keberkatan Imamul Mahdi, dengan keberkatan Fatah At-Tamimi, pemimpin yang dijanjikan, yang tidak lama lagi akan zahir untuk menguasai dunia, menjadikan Islam sebagai suatu agama yang sangat-sangat diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebelum kezahiran dua tokoh pemimpin dunia ini yang merupakan penyelamat kepada umat Islam seluruhnya, marilah kita sama-sama pada pagi ini dengan niat dan qasad dalam hati kita untuk kita berazam dengan izin Allah Subhanahu wa taala sepenuhnya untuk kita terus baiki diri dan terus baiki diri sehingga akhirnya kita ini benar-benar mendapat redha dari Allah Subhanahu wa taala. Pada pagi ini saya akan berkongsi iaitu kata-kata, mutiara kata dari Fatah At-Tamimi. Kata-kata putra Bani Tamim. Kata-kata Abuya Asy'ari Muhammad At-Tamimi, yang mana segala macam mutiara kata ini, sama ada kita percaya atau tidak, yakin atau tidak, ini adalah daripada karamah Imamul Mahdi. Maknanya Imam Mahdi ni dia ada karamah, lalu dialirkan karamahnya itu kepada Fatah At-Tamimi. Ini satu ilmu yang cukup luar biasa, satu ilmu yang baru bagi ramai orang, tapi itulah rahmat dan kasih sayang Tuhan yang sangat-sangat berkuasa. Jadi sekali lagi saya ingatkan, janganlah kita menjadikan diri kita ni orang yang pandai-pandai nak menyekat kuasa Allah Subhanahu wa taala. Saya juga berulang kali selalu ingatkan diri kita semua bahawa kita ini tidak pernah ada kuasa, Fatah At-Tamimi tidak pernah ada kuasa, Imam Mahdi tidak pernah ada kuasa, bahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah ada kuasa. Semua kelebihan, keistimewaan, karamah-karamah yang diperolehi oleh Fatah Tamimi dan Imamul Mahdi, juga mukjizat daripada Rasulullah SAW, semuanya adalah anugerah, semuanya adalah pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah, marilah kita sama-sama hayati mutiara kata ataupun karamah yang maknawi daripada Abuya Fatah At-Tamimi, putra Bani Tamim. Mudah-mudahan kita akan mendapat faedah yang besar insya-Allah. Aku tidak ada kuasa apa-apa. Tuhan apalah ada kuasa padaku. Kalaupun aku berusaha ke arah kebaikan, usahaku itu pun tertakluk di dalam kekuasaanmu. Nampak tak? Tauhid ni. Tauhid Abuya Fatah At-Tamimi. Dia kata apa? Kalaupun aku berusaha ke arah kebaikan, usahaku itu pun tertakluk dalam kekuasaanmu, ya Allah. Artinya aku tidak ada kuasa. Yang ada hanya kuasamu. Kuasaku berlaku kerana bergantung dengan kuasamu. Jika ada kuasaku, artinya kuasa engkaulah juga hakikatnya yang berlaku itu. Sekali lagi, jika ada kuasaku, artinya kuasa engkau jugalah hakikatnya yang berlaku itu.
Nampak tak? Jika ada kuasa pada kita manusia ni, artinya kuasa Allah lah hakikatnya yang berlaku itu. Bukan kuasa kita. Kita tak ada kuasa. Kuasamu berlaku, engkau gunakan kuasaku yang tidak ada kuasa sebagai perantaraan. Subhanallah, Masya Allah. Sekali lagi, nak bagi faham. Faham molek-molek. Kuasamu berlaku, kuasa Allah. Engkau gunakan kuasaku. Allah gunakan kuasa kita ni yang tidak ada kuasa. Hakikatnya memang kita ada kuasa sebagai perantaraan, sebagai sebab. Artinya, aku tidak ada kuasa sedikit pun. Kalau bukan engkau yang menggerakkan. Dan kalau bukan Allah yang menggerakkan, kita pun memang tak ada kuasa apa-apa pun. Dan memang kita tak ada kuasa. Memang kita tak boleh buat apa pun tanpa izin Allah SWT. Artinya, aku ibarat cincin di jari. Bergerak jari, bergeraklah cincin. Kalau jari tidak bergerak, tidak bergeraklah cincin. Begitulah aku. Kalau engkau tidak gerakkan aku berusaha, tidak adalah usahaku. Usahaku berlaku kerana adanya kuasa engkau yang menggerakkan. Nampak tak tauhid Abuya tu? Usahaku berlaku kerana adanya kuasa engkau yang menggerakkan. Maka aku pun dapatlah berusaha. Usahaku yang tertakluk dengan kuasamu. Itulah aku yang lemah ini, wahai Tuhan. Hamba-Mu yang tidak ada kuasa apa-apa. Maha kuasa engkau, maha agung engkau. Bukan saja aku, bahkan semua makhluk tertakluk dengan kuasa engkau. Tetapi malangnya manusia-manusia ini, ada yang sombong, rasa ada kuasa. Mereka telah menzalimi diri mereka, menganggap mereka ada kuasa. Sebenarnya mereka telah mensyirikkan engkau dengan dirinya. Jadi, itu kata-kata atau mutiara kata Abuya Fatah At-Tamimi. Jadi, ramai sebenarnya yang terjebak ataupun terpalit dengan syirik ini. Bermakna ramai orang yang telah melakukan dosa besar tanpa sedar. Jadi, kita lihat tadi, kita perhatikan, kita hayati bagaimana Abuya Fatah At-Tamimi sungguh luar biasa penghayatan tauhidnya. Subhanallah. Sebab itulah Abuya disebut sebagai mujaddid, ketua Arif Billah di zaman ini. Seterusnya, Allah sumber bahagia. Allah Ta'ala adalah sumber bahagia. Ini bukan semua orang yang boleh merasa. Memiliki Tuhan. Orang yang tidak merasa bangga bahawa Allah itu adalah Tuhannya, dia tidak merasa lagi nikmat bertuhan. Subhanallah. Allahu Akbar. Saya ulangi. Orang yang tidak merasa bangga bahawa Allah itu adalah Tuhannya, maknanya apa? Dia tidak merasa lagi nikmat bertuhan. Memanglah hatinya telah mati, jiwanya telah buta. Bukankah malang sekali? Tuhan yang memiliki segala-galanya sudah tidak dimilikinya. Sudah tidak dapat dirasa di dalam hatinya. Apalah artinya memiliki yang dimiliki oleh Tuhan, sedangkan Tuhan tidak dimilikinya? Maknanya apa tuan-tuan? Maknanya kita punya harta, segala macam nikmat, segala apa pun kita ni, yang apa yang kita peroleh, yang kita dapat, yang kita nikmati, semuanya milik Allah sebenarnya secara mutlak. Sedangkan Tuhan tu tidak dimiliki. Mana kita tak dapat rasa bertuhan, nikmat bertuhan, tidak dapat merasakan peranannya, kebaikannya. Jadi apalah artinya? Padahal memiliki Tuhan artinya memiliki segala-galanya. Memiliki Tuhan, kita merasa kuat dan puas. Bagi siapa? Bagi orang yang beriman, bagi orang yang bertakwa, bagi orang yang cinta dan takutkan Tuhan.
Memiliki Tuhan itu merasa kuat dan puas. Adanya Allah, rasa bahagia dalam hati, merasakan nikmat bertuhan, terasa kehebatannya, keagungannya, kekuasaannya. Dia merasa kuat, rasa puas. Memiliki Tuhan artinya kita mempunyai pelindung. Kita ada mempunyai kawan yang maha tinggi dan maha agung. Itu sebenarnya. Tapi nak dapat rasa senang. Bukan senang. Yang dapat rasa ni siapa dia? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para sahabat, para tabi'in, para tabi'in, para wali-wali, para ulama-ulama yang mukhlisin, ulama yang bertakwa, pada ahli-ahli abid yang ikhlas, yang mukhlisin. Bagi orang-orang yang menjiwai, orang-orang yang mendarah daging tauhid ini, menghayati tauhid ini, yang disebut sebagai tauhid penghayatan. Bukan setakat tahu, bukan sekadar di akal, tapi di hati, mantap. Di hati. Bila kita dapat memiliki Tuhan, kita ada pelindung, kita ada kawan yang maha tinggi dan maha agung, yang sangat menyayangi kita dan sangat setia. Sudah tentulah tidak sama dengan kawan kita di dunia ini. Ini sebagai bandingan untuk mendekatkan faham. Jangan tak faham pula. Atau jangan tak faham-faham. Kawan yang maha tinggi, idola kita ni, yang sangat sayang pada kita, sangat setia. Tapi dia adalah Allah. Dia adalah Tuhan. Sedikit pun tidak sama dengan makhluk. Memiliki Tuhan artinya kita ada tempat rujuk. Nak kita minta, nak berdoa, nak mohon apa pun. Ada tempat mengadu dan bertanya yang dibawa ke mana-mana. Kita ada pembela yang akan menyelesaikan urusan kita. Rasa bahagia. Siapa dia? Inilah yang ada pada diri, pada hati para wali ni. Mereka sangat bahagia, merasa bangga. Sebab itu kalau kita belum dapat lagi perasaan bangga di hati kita, marilah kita berusaha baiki diri. Minta doa, mohon kepada Allah agar kita ni sangat merasa bangga bahawa Allah itu adalah Tuhan kita. Tuhan sebagai pembela yang akan menyelesaikan urusan kita. Memiliki Tuhan, kita tidak sunyi. Kita tidak sepi di waktu keseorangan. Mendapatkan Tuhan artinya ada tempat bermanja. Di waktu malam, kita solat, kita munajat, kita bercakap-cakap dengan Allah. Terasa nikmatnya bagi orang-orang yang telah berjaya, telah berhasil mendapatkan cinta dan takutkan Tuhan. Rasa rindu dengan Allah diungkapkan dengan kata-kata yang begini. Bagi orang yang telah mendapatkan Tuhan. Tapi bagi orang yang tak pernah mengenali istilah-istilah ini, tidak pernah mendengar ungkapan-ungkapan ini, jadi mereka menolak mentah-mentah. Sayang 1000 kali sayang bagi orang yang tak faham. Tak kenal maka tak cinta. Kalau kita mengenal Allah dengan sebenar-benar pengenalan, maka kita akan dianugerahkan dengan kasih sayangnya, dengan keredaannya, insya-Allah. Mendapatkan Tuhan itu artinya kita dapat mencurahkan kasih sayang, tempat mencurahkan rasa cinta. Mendapatkan Tuhan, hilang rasa takut dengan makhluk. Rasa bahagia. Kenapa tuan-tuan? Kerana makhluk tidak dapat memberi bekas. Kerana makhluk tidak dapat memudaratkan kita. Kerana makhluk tidak akan dapat bertindak ke atas kita. Melainkan semuanya dengan izin dan kehendak dia jua. Oleh kerana itu sepatutnya kita bangga mendapat Tuhan. Jadi kalau kita belum pernah mendengar kata-kata ini, maka pada pagi ini dengarlah, hayatilah. Itulah dia mutiara kata Fatah At-Tamimi. Abuya Asy'ari Muhammad At-Tamimi. Syekh Asy'ari Muhammad At-Tamimi. Kita rasa bahagia sepatutnya mempunyai Tuhan.
sepatutnya kita rasa mulia bahawa Allah itu adalah Tuhan kita. Inilah di antara ciri-ciri tentera Imamul Mahdi. Inilah di antara ciri-ciri pengikut Fatah At-Tamimi. Bila kemunculan nanti Fatah At-Tamimi dan Imamul Mahdi, maka insya-Allah barang siapa yang dapat hatinya mendapatkan rasa-rasa ini, rasa cinta dan kasih sayang terhadap Tuhan, rindu terhadap Tuhannya, insya-Allah, maka itulah anugerah yang cukup besar. Maka orang yang benar-benar mencintai Allah, yang layak untuk menjadi tentera-tentera Imamul Mahdi dan pengikut kepada Fatah At-Tamimi. Jadi marilah kita berusaha bersungguh-sungguh sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Ankabut ayat 69. Bismillahirrahmanirrahim. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Dan orang-orang yang berusaha dengan bersungguh-sungguh kerana memenuhi kehendak agama kami, sesungguhnya kami akan memimpin mereka ke jalan-jalan kami yang menjadikan mereka gembira serta beroleh keredaan. Dan sesungguhnya pertolongan dan bantuan Allah adalah beserta orang-orang yang berusaha membaiki amalannya. Sekian, wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.